leso na lah. Pun lakon nih. Bertek paen kan tatroro ero tro pedis ruah. Ero bae pula ngajak ke siapa ya? Ngajak Kak Maput bae pula. Kak, kabut. Duh, mau kakak. Dah ku apa bae? Ate nunggu tak gitu. Kusal pak jika. Ngapah norong ko ro ero. Siapa celong ko celong? Cido ro ero. Usurin ko. Ro ero ruah. Oh, roe. Iya pedis maring kocek maring. Mayu. Mayu. Kita beli kita. Beli mayu. Yuk. Ya. Maju. Dibedim lah. Emang benar. Ero apa deh? Salpa kak bertemon di gedung kak. Buringan dong. Ada apa beli ya? Iya. Boleh roiru. Cek ruce. Rero apa ya? Iya, roiru. Apa gedung temon gedung. Bila pada berde di, ada lengkap di kafe berde. Hari ini kuning kimul Mana orang ya. Iya, main kau norak mayu. Ah. Mayu. Iya, kau cakap kasar lo terlaluan kemarin. Nuru asli. Bonoro angkok mayu. Dimu. Oh iya mayu. Nyaman. Iya. Iya nyaman ini. Takkan di seru. Berapa juta? Kocek lu. Oh lah tahu saya kocek di Semarin kak. Oh iya nyaman. Mas sambil gedung dunga. Bu main nggak telur. Todin ya, lah ya. Tak kurang. Atau din. Tak kurang. Iya. Tak kurang. Iyo. Main. Ya. Mana cari kak? Dal gedel. Nyari bun di telur kaleng. Mesin. Mahal ba? Bisa karo mesin mari lah. Iya lah. Ayo kak. Dia. Kalau agak cungkaan. Nyaman bisa sambil nak kanak. Nyaman pikiran nih. Wah di sebelah kak. Waduh, Di sebelah. Teruk ya. Alah kok apa nak kanak di tempat. Bener rempak setek kepel lho dia. Pak kun firm tek toro deh. Senyaman yang gini kak. Pak je. Kocek. Todin ngem. berde todin. Todinnya anu kerak. Hari apa deh cak? Cimo. Puncaknya rebut. Pak Ria. Nyaman sendiri. Lemah den. Kalau teluannya hari pokok. Pedis pokok deh. Laun lah kita anu re. Wes lah. Wes Kita tampung le. mata aku berdoring. Wah. Malu. Kia tadi orang re. Boleh betul baju. Nyaman kan ngaruh Mun ko tak ana tem na le. Anu macam nyari lebun. Mari cong kayak gitu. Ate mari cong. Wah. Tapi belum pun ya. Wah. Wah, pedis rek. Kurang pedis den. Tolong emang ngabu zombie. Nggak turun murai kayak gitu. Wah, iya mungkin kok kamu pedis bangakan do iya. Bacol.
Ngaburin aja ngomong dia. Makin tak gemuk aja ya. Nyaman dah. Pedih pur campur nyaman. Lima kakan lagi. Dan saya ngaduk kerupuk. Kakan. Mari cong, ring Joko cong, cak nyari lebon aro ero. Mari kayak cong ngokos cetak dia cong. Ring Joko cong. Rasa ngocak aro ero. Ngocak nyari lebon dua aro ero. Ada ya kungkok ya. Aduh. Siapa aku sekemong ke mak orang ajar ni belum bujang ke ni. Sekemong ke bo ya dah kau lakon sakit gigi. Mak orang ajar orang kurek ke dah. Edi mong ku. Apa orang ajar ya aduh. Aduh. Orang ajar orang ku kan ah. Mak orang ajar orang ku ya bo ya Allah. Dah mungkinan. Bo ya Allah. Di mak orang ajar orang kurek ke dah. Ogu. Edi mong ku. Rasulullah. Kalau aku disengak ya. Campur rokok. Tas mun bujur dina roero. Ada duduk balik. Ia mun kebeen rasa. Yang mungkin kau tak etik pakun ni. Kau besi kena mengakan ngak. Jadi tak ada kiki lah. Kalau petis kalau colok ya. Tolon, tak juban. Ngaman. Dengan petopian. Wah. Ada siapa tahu tu kah? Tidak betul tongkok dah. Tak boleh bengkok dek kau kiki. Kalau rokok boy. Aduh. Ya deh. Korang macam rokok deh. Sekarang mereka dek jalan-jalan lo. Aduh, ya lah. Mari Mana ngono di nak aku deh ya. Aku besar. Macam dia. Oh, si cong ngocok aku. Jadi muka ya. Korang macam rek dia. Jadi mah. Tu cong ada di cong. Ring Joko cong. Wah. Ini Mia. Wah, ya Allah. Aduh. Wah. Ada si cong ngocok aku. Di muka dia. Mati di cong. Kurang acur layar lah kira. Kurang acur layar. Baik ngaji itu. Kakak ni kia. Jangan pilih. Pelayar lu laker kurang acur lah. Kurang acur wah. Siapa? Kau tambah jumpa ke kita. Dia memuan gitu. Otak kita ada emak. Apa kakak? Duduk ni. Aduh. Ya, menyerah salah. Pakai kurang ajar pakai. Kurang ajar pakai. Kurang sakit gigi pakai. Kamu jangan jinak pakai kurang ajar. Pakai. Pakai kurang ajar pakai. Melayar. Bulan.